Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, jangan nervous. Saya akan tunjukkan bagaimana untuk solat sunat Idul Fitri secara mudah. Oke, pertamanya ialah kita qiyam diri macam ni, macam nak semayang biasa. Kemudian kita lafaz niat. Usalli sunnata Idul Fitri raka'ataini imaman, kalau jadi imam. Kalau makmum, makmuman lillahi ta'ala. Sahaja aku solat sunat Idul Fitri 2 rakaat imam kerana Allah Ta'ala. Kemudian terus takbir. Allahu Akbar. Kemudian baca doa iftitah. Allahu Akbar kabiran walhamdulillahi kasiran wa subhanallahi bukratan wa asila. Wajhtu wajha allazi fatara as-samawati wal ard hanifan musliman wa ma ana minal musyrikin. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. La syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Baca dalam hati sajalah. Jangan baca kuat. Kemudian angkat takbir pula sebanyak 7 kali. Allahu Akbar. Kemudian bacaan selang antara takbir itu ialah Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Angkat takbir lagi. Allahu Akbar. Sehinggalah takbir yang ketujuh. Ingat kan, 7 kali takbir tidak termasuk takbir yang pertama tadi. Kemudian habis, kemudian baca Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Sehinggalah waladhalin amin. Kemudian selepas itu baca pula ayat lain daripada surah-surah lazim ke surah-surah lain ke, baca. Habis baca berkenaan, kemudian rokoklah. Allahu Akbar. Kemudian baca Subhanarabbil azim wa bihamdi, Subhanarabbil azim wa bihamdi, Subhanarabbil azim wa bihamdi 3 kali. Allahu Akbar. Kemudian sujud. Allahu Akbar. Subhanarabbil ala wa bihamdi, Subhanarabbil ala wa bihamdi, Subhanarabbil ala wa bihamdi. Kemudian kita duduk antara dua sujud. Rabbi fidli warhamni wajburni warfa'ni wazukni wahdini wa'afini wa'fu'ani. Sujud kali kedua. Allahu Akbar. Bacaan. Kemudian kita naik balik. Allahu Akbar. Iktidal pada rekaat yang pertama. Allahu Akbar. Kemudian takbir 5 kali tidak masuk takbir yang pertama tadi. 5 kali. Allahu Akbar. Bacaan tasbih juga. Bacaan dia Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Allahu akbar sehinggalah 5 kali. Habis 5 kali macam biasa tadi, baca Fatihah, kemudian baca ayat lain ataupun surah lain. Habis tu rokok, kemudian sujud, kemudian duduk antara dua sujud, sujud balik, kemudian baca tahiyat. Lepas baca tahiyat itu bagi salam ke kanan, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi. Habis. Selesai untuk solat. Selesai untuk solat sunat Idul Fitri. Kemudian jangan terus ke mana-mana. Hendaklah mendengar khutbah terlebih dahulu. Kalau kita solat di rumah, maka kita sebagai bapa hendaklah membaca khutbah. Membaca khutbah. Baru habis khutbah itu selesai solat sunat Idul Fitri. Okey, jangan nervous. Selamat mencuba. Assalamualaikum.